Kayaknya mobilnya banyak dong, ha? Nah, lagi. Halo. Ah, ini juga. Halo guys. Kita sama juga kita akau. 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 Baya. Baya akau. Anak ke. How many kilo akau? How many kilo? 3 kilo. 3 kilo. 3 kilo. 3 kilo. Iya, 2, 2. Lakar ikan. Mana ada lagu lakar? Aduh, putih ke hijau? Putih, tiga pancang satu. Macam? Macam hijau lah, mana tong putih? Hmm, oh, dia alih dalam ha. Bang, kalau yang ada tak ada. Asyik, lakar ikan! Lakar ikan, cuk slow eh. Lakar ikan. Penat tak kau, penat tak kau? Gitu yut. Okay, ada ya. Nah, nah. Kau. Kau. Hah? Nih. Nah. Belakang nah, tengah. Ah, boleh tak? Boleh kat kau, jangan rasa kau. Boleh, boleh. Ini semua redah, benda ni semua benda redah. Ah. Lagu jenak tu lagu ni lah. Andai. Bardo so forget suatu masa. Kira kau jiti ya? Bikin empat ni babe. Maybe jiti kau, maybe jiti ya. Jiti Japan, jangan talang ada. Kita pergi sama dia. Ha? Apa apa? Black Happy. Yeah. Okay, this one is Hafiz. Hafiz. Bengkak, I don't know what you call English bengkak, I don't know. Mana Hafiz? Engkau? Ni mana Hafiz bengkak? Lima kilo ni. Lebih, lebih. Kau, takut, takut, takut jiti? Dah hilang nama kenal kau tengok! Wuih! Sikit, kenapa ni kacau? Kau duduk depan ni. Tak bayang ni. Saya telah. Banyak lagu lah. Lagu-lagu banyak. Macam jiti. Kau, maybe jiti oh. Maybe jiti. Akau. Akau, nak ke disana event maybe. 3 kilo. 3 kilo. Ah, padu. Ada. Tadi ya. Bahang pulau. Bahang. Nampak, nampak. Ya Allah, kau biar. Bapa kau biar. Tengok. Bapa tolong mah, kacau bang, kacau. Tutup lu. Eh, aku kisah meeting kau. Apa hal ni? Oh, bawah. Bawah ni. Bawah. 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 Apa jari kau buat ibu jari tu buat apa tu? Tam ke apa? Tam. Kau macam tak nak ikan eh? Aduh. Nak ikan ke tak nak? Nak. Ha. Tapi kau tam buat apa? Aku baru kocak air. Tak ada. Memang kena ketuk kepala. Ah kau. Tak boleh bang. Tak ada kau. Ha? Cuma kau. Mana mana kain ni? Kain ni bersih sikit. Kain ni eh? Mana lah Haji? Oh ya. Kita boleh buang set. Terima kasih lah Tekong. Mana Haji sepi sebenarnya ni? Lap, lap, lap. Lap, lap. Lap, lap. Lap, lap. Ha? Relax je. Relax je. Relax je. Relax je. Relax je. Mana ada leader? Hello. Layar.
sambungan episod. Oh, nak kain buruk lagi ah? Tak ada. Abang lain je bagai tu. Ha? Dek, tung-tung kau lari kan. Berkambu, berkembu kan. Berkembu kan. Engkau lari kan, engkau tolonglah angkat tung tu. Oi, kena sini, sana ni. Ha. Kobia ke? Kobia sini ah. Pakai tu. Ha? Pakai. Mana sangat lari dia tu? Aduh. Ah kau. Master 2021. Ya, Icon G-Gaming 2021. Icon G-Gaming 2021. Turun lah ya, turun pai tu. Tarik jenak 5 kilo pun tak ada macam ni punya seksi lah. Ha, Icon G-Gaming ni tu. Perut ni agak bermusong. Ya. Asyik baik dia tak nyanyi. Biasa dia naik bot dia nyanyi. Tarik ikan. Apa dah tak ada? Ah. Masa tak clear lah. Lelau. Panjang now video. Sampai 3 video. Apa teruk now? Pakai lain kali orang suruh bawa rod apa ni? Rod udang je pakai. Pik impak ni. Rod udang je lain kali pakai. Ni rod air tu. Kan? Tak beli. Apa? Nampak? Betul kan? Eh, dah luar lah. Kau, dah luar. Kau, dah luar. Banyak. Ah, kau! Muka. Muka nampak lagi yo muka ni nampak tinggal turun sekali lagi tu korang tu oi macam ni nak keluar habis mai bantu apa bu bantu dia keluar balik abang Roy tolong tapi bagus pis kau layan je pis sampai pukul 6 macam mana mari sangsi. Muka-muka kumpau takut orang rumah marah. Dah cakap. Kau. Ha kau. Leo. Dah sakit ke? Kan, dah sakit kau. Kau cakap lagi giling angguk itu dulu sok. Ni tahun ni dia macam eh. Bunyi eh. Oh, sing angguk. Rezeki orang kat rumah. Rezeki man. Ha. Rezeki pemohon makan. Kalau kahwin dua, rezeki lebih. Apa dia? Tak ada bang. Dia cakap kalau kahwin dua, rezeki lebih. Padan muka kau. Dah rekod dalam video ni. Eh, kalau celup dalam air boleh tak? Cuba. Roy, belakang Roy. Dia mesti pergi bawa enjin. Dia mesti pergi bawa enjin. Dia dah penat ah. Okay, kita sambung the night vision. Ha? Kau nak rekod eh? The night vision ah. Dah 2 minit lebih. La ilaha illallah. Air lagi. Ha? Tali minta air. Mesin minta air. Tak boleh tahan. Dah tak boleh tahan. Kanan saya ada angle pada Jepun. Kami tambah tu. Kita ni kena zam. Ilaha illallah. Jadi ni Captain. Korang tahan nafas sikit. Itulah cara-cara kita untuk melepaskan ikan. Ha? Teknik yang digunakan untuk melepaskan ikan kerana ikan tu tak nak naik. Nama dia Captain. Dia kanan tak ada, saya memang kanan. Saya kat suruh dia kanan. Baik-baik bang eh. Apollo tu mata dia 50 pound mana tu? Apollo sini. Apollo abang ni hardcore angler. Ori. Aku angler jual ni. Ori, yeah, one more drift. 80 pound. One more drift. 80 lah. Boleh pasti ke? 80 eh? Kau kalau kedai aki.
Eish, aku angler. Kalah. Melaka ada ikan besar. Ikan bengkak apa? Ikan apa? Bengkak. Ya, kadang-kadang nasib. Dia punya nasib, dia makan. Kita main nasib, kita makan. Apa salah kita makan sama-sama? Saya bukan tuan, saya jaga. Dia gede, dek. Kalau dia nak tekan, nak lengah sikit. Itu filet tu, kau ingat 10 orang makan tu? Penat, penat aku cari. Makan? Kalau kena, cik man lah. Maaf dek. Habis juga memori ni kan. Dia pun ayah. Tak ada. Bang, waktu taik dulu, napas tahan, butut tekan sikit. Ha, betul. Memang balik melelas ketiak ah. Nak tunggu Jake sendiri dapat tak dapat eh? Allah. Tolong. Bisa, bisa. Jangan dia tak nak tolong aku mampus. Kalau abang membiar orang lagi. Biar. Terbanting ke? Confirm. Taik jenak 4-5 kilo boleh. Jenak 5 minit naiklah. Ini. Berapa besar jenak pun. Ini kapal selam. Orang dah drift 2-3 kali lah. Dia tak nak naik lagi. Pukul sampai asal ni. Baguslah, dapat rehat. Alamak tuan. Dapat mari rehat lama sikit. Senang jaga Roy. Kau ingat senang tengok nak rehat. Kau pun nak tengok tengok rehat lagi tadi. Kancu Roy, tolong Roy. Kancu Roy. Bang, kau hem sikit, selawat kata naik. Dia dah sampai atas ni, aku takut dia pergi lagi. Bila pergi tu, dia nak mandi. Tukar. Tiang. Tiang. Dia dah panggil tukar tu. Tadi siapa nak makan, nak apa makan tu? Buang tasik ni, angin badan ni. Berawa kita. Relax je. Relax, macam nak terang je lah. Peace, relax je. Dia dah naik ke? Dia naik, confirm dia naik. Relax je. Confirm dia naik. Relax je, kau relax je. Kepala ada dua, satu panas, satu lagi pukul puluh. Bertukar balik, bertukar tangan, servis bertukar tangan semula kepada owner. Ganti lah, orang tolong. Disebabkan yang tukang ganti pun tak boleh tahan. Sian. Pergi je lah. Waduh. Maka rikan ya. Baik. Tak perlu sen kat muka. Kau hari ni sewa trip memang untuk saksikan orang tarik ikan je kan? Saksikanlah. Dah sampai dah. Dia tak turun lagi dah. Dia naik. Ada cari sikit balance. Tolong boleh. Jangan bagi Madu. Okey, ingat tak boleh ganti ah. Siapa dia? Pulang lagi. Ada apa-apa nak cakap? Layaran ni. Ada apa-apa nak cakap? Layaran. Ada rezeki ada insya-Allah. Bang, tadi berapa banyak ni hari ni? Banyak. Jangan bagi pergi tu. Buka tu, tutup tu bunyi. Mana tutup dia tak tahu. Kan nak air tak, je. Kan tutup kau tak tahu tali tak, tu mengenai. Mesin tu nak air ke apa? Tak boleh, boleh. Kat rumah ada satu lagi. Sama dengan mesin tu? Ikan besar kan? Melaka ikan besar kan? Tiga orang kan? Nokok. Yo macam macam 125 pack open ni. Dah lepas ni dah boleh beli mesin kanan. Mesin kanan je. Mesin kanan je tak ikan. Macam mancing botol mah. Tak masuk tali hawa. Oh,
Tadi tu kau keluar balik ni. Eh. Apa dia longgar ke kereta? Ha, weh, belum. Tambah habis aku hatang. Video dah dekat 20 minit tau. Tergamaknya dirimu sayang. Hari ni trip kita trip bulat. Trip bulat. Bengkak. Apa trip bengkak? Dah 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 dah. Oi. Kau oi. Ah dah. Dah tiga orang dah tu. Kita dah gerak jauh ni. Agak. Oi dah. Dah dekat sekilo. Dah persistent. Dia nak balik rumah bang. Ikan nak balik rumah ni. Dah dekat sekilo jauh dah. Ganggu lah jalan. Cikgu abang, cikgu abang ajar besi dengan fiber, kuat fiber. Fiber kuat, cikgu abang ajar lah. Salahnya orang fiber tu. Kan minum bos. Tak, itu yang balik beten lah. Cikgu abang balik boleh imam. Itu yang cikgu abang ajar lah. Habis ayat tadi lah. Betul leh. Saya buat 3 kali. Baik kong. Ni ikon. Duduk semua dia satu ni. Tak ada yang orang tarik ikan kita tak rakam eh. Tak kita nak kau. Tak menang lah, boleh dah boleh berbual lah. Habis malam ni mana nak begini bang? Ambil ke depan tu tadi. Bom ni. Tak masuk ni. Tadi kau tadi masuk. Tak ada tak tadi tu. Macam saya berisian. Hebat juga. Tolong kalau boleh. Aku payah lah. Aku tak hebat. Ayuh, sibuk dulu. Dua belakang tu. Eh, kumpul kepada makan. Makan, Demi nak rehat. Penat. Relax ya, weh. Relax ya. Relax ya. Kau jangan pergi belakang sangat. Jangan tam. Macam rendah lah. Bukan dia rendah lah. Ha kau? Balik kau. Macam mau menik lah. Macam mau menik. Hai, ini awak pun malu. Kali. Ini kepala ni kau tanya ni kan?